Hai, assalamualaikum. Ni saya Dania. So, hari ni kita akan buat benda lain sikit. Kita akan cuba berborak dengan orang di seluruh dunia menggunakan ini, CamSurf. Ya, CamSurf kita boleh chatting and video CamFace. And saya guna, saya tak jumpa pun perempuan. Jadi saya jumpa hanya lelaki. Kenapa? Kenapa lelaki nak guna ni? Aku lelaki. Ha. Okay, mari kita cuba dulu. Nanti awak akan nampak muka saya yang tak berapa handsome. Okay. Mari kita cuba. Okay, cancer. Mana muka saya? Yeah. Hi. So, mari kita cuba. Okay, Canada. Hi. Hi. What's your name? I can tell you. Agak lebih banyak seorang ya. Okey. Kita cuba beritahu. Tolong kasih jumpa yang bagus sikit. Lambatnya. Connection distance relationship. Malaysia, ayo Malaysia. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Aduh. Kita takutkan mereka nak. Kita takutkan mereka. Malaysia lagi. Okay, Kazakhstan. Oh, tak pula nak pergi dekat Kazakhstan ya. Okay, India, Argentina, Rusia, Norwegian. Do I need that? Argentina is okay. So, hi. So, Deborah ini. So, kalau ini angka Deborah. Terbaik. Ya, Indonesia. Okay. Mari kita try. United Kingdom, Spain, and United Kingdom again, and Turkey, and United Kingdom again.